Bahan-bahan untuk membuat raggmunk adalah kentang, margarin, telur, garam, susu oat, tepung gandum, ini adalah bacon daripada sayuran. Jom kita mulakan. Masukkan tepung, susu dan garam. Pukul sebati. Masukkan telur, kemudian kupas kentang, kemudian ambil kentang tersebut dan parutkannya. Kacau sebati,
cairkan margarin. If you have a measuring cup, use that. Bila dah kuning brown-brown, bolehlah angkat ya. Memang mudah ya resepi ini.
Kalau boleh kuali tu jangan basuh, kita goreng veggie bacon atau bacon.